sedang dirangka, tapi tahun lepas pun banyak kita telah memberi bimbingan dan juga pelaburan kepada syarikat-syarikat tempatan yang membangunkan teknologi digital, teknologi robotik. Sekarang ni tak perlu kita, contoh di hospital, kita tak perlu hantar makanan kepada pesakit, ada robot yang boleh buat. Di kawasan-kawasan pasar awam, kawasan-kawasan yang agak kotor, kita sudah mengadakan program perintis untuk dibersihkan kawasan-kawasan itu menggunakan robot dan sebagainya. Ini membantu kita tak perlu pergi ke tempat yang sesak, tempat yang tak bersih, dan juga boleh sedikit sebanyak membantu kita mengurangkan kes COVID-19.